Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada penonton semua. Nama saya Iqmal dan hari ini saya akan menceritakan tentang tiga ajaran sesat yang berada di negara kita iaitu negara Malaysia. Yang pertama ialah Hadi Minallah. Hadi Minallah mengaku tiada agama dan menyebarkan fahaman makrifat sesat. Kumpulan ajaran Hadi Minallah yang berasal dari negara jiran dikesan berlaku di beberapa negeri di Malaysia selain aktif menyebarkan dakwah sesat mereka melalui laman YouTube iaitu Persatuan Nur Mutiara Mutmainah. Menerusi video di laman tersebut, seorang lelaki mendakwa sebagai pengasas ajaran itu Wayang Hadi Kusumo atau Hadi Minallah Aminullah Ahmad berasal dari Indonesia. Selain mengaku tiada agama dan menyebarkan fahaman makrifat sesat, Nur Muhammad turut mendakwa Tuhan tidak melihat kepada agama selain turut menolak hadis. Pada 8 Ogos lalu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama ketika itu, Datuk Idris Ahmad dilapor berkata, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia iaitu JAKIM sudah mengenal pasti lokasi pusat operasi Hadi Minallah. Yang kedua ialah Al-Ikram. Al-Ikram merupakan gerakan yang diasaskan oleh Abu Yah Asyari Muhammad pada 1968. Selain sebagai gerakan, mereka juga membawa ajaran sendiri iaitu Aurat Muhammadiyah. Antara ajaran penyelewengan mereka termasuk Syekh Muhammad Suhaimi ialah Khalifah Rasulullah dan setaraf dengan Khulafa Ar-Rashidin. Selain itu, Syekh Muhammad Suhaimi didakwa tidak mati tetapi gaib. Dia didakwa kononnya muncul kembali sebagai Imam Mahdi. Terdapat dakwaan bahawa mereka boleh bertemu dengan Nabi secara jaga iaitu Yaqazah dan melalui mimpi. Syekh Muhammad Suhaimi juga didakwa boleh diseru apabila memerlukan pertolongan. Gerakan ini telah diharamkan oleh kerajaan pada 1964. Namun, saktibaki pengikut mereka dipercayai masih bergerak aktif di atas nama bidang perniagaan iaitu Rufakah Corporation. Dan ajaran sesat yang terakhir ialah Kerajaan Langit. Ajaran ini diasaskan oleh Arifin Muhammad atau lebih dikenali sebagai Ayapin serta berpusat di Besut, Terengganu. Rumah ibadat agama ini dikelilingi pelbagai replika seperti teko, tempayan, payung dan bulan sabit. Pada tahun 2002, pengikut kepada ajaran Kerajaan Langit mula mencecah ribuan orang. Ayapin mendakwa mempunyai hubungan secara langsung dengan langit dan dipercayai oleh pengikutnya untuk menjadi penjelmaan semula Jesus, Buddha, Shiva dan Muhammad. Oleh kerana itu, dia berjaya mempengaruhi ramai orang sehingga dipuji seperti Tuhan. Ayapin telah meninggal dunia pada 22 April 2016 ketika berusia 74 tahun kerana sakit tua. Walaupun dia sudah tiada, tetapi saki-baki pengikutnya masih lagi ada sehingga hari ini dan mengamalkan ajarannya. Hampir 11 tahun beroperasi di Malaysia, ajaran sesat ini berjaya dikesan oleh pihak berkuasa dan agama tempatan. Kawasan Kerajaan Langit juga sudah dimusnahkan.